Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita kembali ke SK Studio, yang mana pada hari ini kita akan menyentuh berkenaan dengan pembelajaran, iaitu menggunakan fitur yang terdapat dalam aplikasi Scratch pada bahagian memasukkan bunyi-bunyi tertentu. Okey, kita baca pada muka surat 89. Kita lihat pada situ. Kita perlu memilih blok yang terdapat dalam menu sound pada tab script. Blok ini membolehkan bunyi dimasukkan kepada objek yang dipilih. Kita juga boleh memilih pelbagai jenis bunyi yang bersesuaian pada terdapat pada menu sound tersebut. Okey, mudah saja kita lihat pada bulatan yang berwarna seperti magenta, okey, sound ataupun dilabelkan sebagai sound. Kita lihat kat situ. Okey, terdapat banyak bunyi-bunyi yang mana diberikan pilihan kepada kita lah. Untuk itu kita boleh lihat pada bulatan yang berwarna seperti magenta tersebut yang dilabelkan sebagai sound. Kita tekan pada situ, terdapatnya banyak pilihan skrip ataupun kita punya skrip tersebut untuk kita pilih lah. Jadi kita nak pilih yang ni saja misalnya. Okay, kita gabungkan ataupun kita dahulukan dengan event kita, iaitu when flag is click, kemudian barulah dimasukkan seperti sound. Ini juga yang telah dituliskan pada kita punya buku teks. Pada tetapan asal bagi bunyi dalam Scratch ialah bunyi meow. Kita boleh memilih bunyi baharu dengan memilih bunyi lain yang terdapat dalam senarai sound library. Okey, kita lihat pada muka surat seterusnya. Kita lihat di mana sound library sound library tersebut. Okay, misalnya kita nak tambah step seperti demikian, tambah saja step di tengah-tengah dia, maka sprite akan berjalan 10 langkah dan juga mengeluarkan bunyi. Misalnya demikianlah. Okay, bergerak sedikit, tambah lebih kurang 100 lah. Okay, dia bergerak lebih jauh dan mengeluarkan bunyi. Macam mana kalau kita nak cari bunyi-bunyi yang lain, kita masukkan pada kita punya sprite ialah kita tekan pada tab sound. Okay, tab sound yang ada kat sini. Kemudian kita lihat pada bawahnya terdapat choose a sound misalnya. Okay, record, kita boleh surprise ataupun upload sound kita sendiri. Okay, misalnya cikgu pilihlah choose a sound. Okay, bila kita tekan choose a sound, maka akan dapat banyak bunyi-bunyi yang diberikan ataupun yang disediakan seperti demikian. Banyak kategori dia, misalnya animal, effect, loops, note, percussions, space, sport, voice dan wiki lah. Pilih saja yang mana kita kendaki. Misalnya kita nak apa, chat ni ke. Okay, kemudian kita boleh preview chatter ni. Okay, tekan, dia akan keluar bunyi seperti bunyi tikus kan. Pilih saja sound yang mana kita kendaki lah. Okay, ini bunyi space seperti demikian lah. Bila kita tekan pada kita punya sound tersebut, maka dia akan keluar pada pilihan yang mana kita ada pada skrip kita. Okey, misalnya cikgu tekan pada butang ni, dia akan keluar chatter, dia akan keluar space, ambience seperti mana yang tadi tu. Maka kalau nak tukar, kita tekan saja pada kita punya bunyi tersebut, chatter misalnya. Okey, dia akan bunyi seperti tikus lah semasa dia bergerak. Lihat pada kita punya bahagian tepi ni. Okey, terdapat pilihan yang mana kita dah select, kita dah pilih, maka dia akan keluar pada kita punya bahagian tepi tersebut. Ataupun kita boleh customize ataupun pilih sendiri, yang mana kalau kita nak edit ataupun kita nak ubah suai, maka kita tekan pada butang-butang seperti apa, faster, slower, louder, softer, mute, fade in, fade out, reverse dan juga robot. Okey, misalnya kita tekan pada robot, dia akan bunyi seperti demikian lah. Seperti dikacukkan dengan robot bunyi dia. Okay. Okay, fade out. Okay, kita boleh undo ataupun redo kita punya tugasan lah. Okay, boleh softer, louder. Okay, murid boleh mencuba memasukkan bunyi-bunyi yang lain pada kita punya sprite yang berbeza. Misalnya, cikgu pilih sprite yang lain. Kita rasa kesesuaian dia apa. Okay, misalnya kita pilih bear. Bila kita pilih bear, kita akan tahu macam bear ni dia ada suara yang ganas dan juga agresif kan. Maka kita pilih, pertama sekali kita pilih event. Pertama,
Kedua kita pilih sound. Okey. Pilih sound. Okey, dengar. Okey, sekarang kita nak pilih band punya sound. Tekan pada sound, kemudian kita pilih kita punya sound. Kita cari yang mana berkaitan lah animal. Okey, kita cari yang mana bersuara sesuai dengan kita punya band kita. Boleh tekan pada ni untuk preview. Okey. Aku rasa ni yang paling sesuai. Tekan pada grant, kemudian kita boleh preview. Okey. Itu adalah yang mana paling sesuai dengan kita punya bear. Maka kita akan letakkan dia, kemudian kita pilih bear, kita pilih select, kita pilih grants. Okey. Dia akan keluar suara seperti bear. Okay, murid juga boleh mencuba dengan sprite yang berbeza dengan meletakkan bunyi yang sesuai mengikut sprite kita lah. Semoga bertemu lagi pada video yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye bye.